Apa yang Delma rasakan setelah mencoba meminum Ganoni kau? Yo, potang sosak ngok guys. Malam-malam mai loyo-loyo. Tu kini ndak le. Ndak le. Apa-apa dulu sakit dulu. Zongok. Tu. Sakit kepala. Loyo-loyo. Batuk ya jo. Batuk salemo. Dia antang banyak dia sakit kau dah. Banyak. Awak gadi bau. Tapi lah hamil mah. Halah. Jadi hamil boleh minum tu kan? Boleh minum kosan ni. So herbal. Apa dia yang boleh minum kosan herbal ni dari buah alami. Jadi kudu ni. Jadi banyak dia sakit selama kau. Banyak. Lah cuba bobek ke mana-mana je. Lah mana lah di kampau lah, di Pekanbaru lah, di Tanjung Balik lah, di rumah sakit lah. Tu nak lagi perubahan dah. Lagi perubahannya. Bukan tu no, tu itu bangkit lelak. Kini selama minum Ganoni kau siapa soalnya? Lah mak sebadan, nak le sesama lo. Bersama dah. Nak le batuk-batuk lo, saya mau ketek-ketek ke perubahan kini boleh. Nunggu pemulihan le. Ya, jadi dah banyak ansuran. Banyak. Bertanago, kalau bertanago. Iya. Ini lagi hamil gini, berapa bulan hamil gini? 3 bulan. 3 bulan. Jadi 80 minggu kan minum Ganoni? Ada 3 minggu. Dah 3 minggu. Tu taso kasihan batang berapa minggu? 2 malam lah pas sudah minum tu lolok le dan bagi bunyi ngok le. 2 malam punya 2 hari lah taso perubahan. Ya. Biasa bunyi-bunyi. Nya. Onde. Mana be? Kau be apa? Ganoni. Kau kota nampaknya dari buah mengkudu dan tenawan merah. Yalah, makasih Delma. Ya, sama-sama.